Okay, hari ini kita nak buat mukbang. So kita ada askem Karen Muriel. And then kita ada mochi durian. So benda-benda ni semua you all boleh dapatkan di Aeon yang berdekatan dengan anda. So this mochi durian. And then kita ada mochi blueberry, okay? Di dalam dia, dalamnya ada kerusi. Ada enam. Jadi dalamnya ada enam. Okay, kita susun balik. Get next mochi. So next mochi strawberry. So dalamnya sama. Dia punya bau durian tu, ya Allah. Oh my god, so cute. Okay, kita try mochi. Mochi durian. Mochi, apa dia? Blueberry. Blueberry. Daun-daun. Ambil aura. Ambil aura. Nah, tak ekor lah. Tarik je lah terus. Okay, this is a star. By the way, susah nak cari mochi ni guys. Kita tak boleh. Limited edition. Okay, this for you. Yay! Comel! Sini ya, bantu ya. Okay, kita sama-sama rasa. Kita bagi feedback, okay? Bismillah. Rasanya lembut sangat. Kita rasa ada cheese, ada durian. Strawberry. Apa dia? What's that? Strawberry. Oh, it's a cheese, strawberry, and this a mochi. Lagi makan time sejuk. So next, kita tengok yang blueberry. Blueberry. This for you. Okay, kita rasa. Sedap. Dia punya blueberry tu rasa. Siapa yang suka cheese tu boleh belilah. Siapa yang tak suka tu boleh tak payah kot. Sebab dia rasa macam muak kan. Nah, makan. Ya. Manis. Kita makan dengan air sedap. Okay. Apa? Korang bagi yang strawberry ni berapa? Bintang. 5 star. Poin berapa? 5. Plus 10. 20. Dia bagi 8. Dia bagi berapa? 8. Okay, 8. Okay. So total 8 plus 10. And this mochi durian. You all will tell you. Oh my god. Ye, gebu-gebu. Durian Musang King. Tofu. Keras lah. Apa sih gebu? Meleleh guys, durian je. Oh. Sejak okey? 10 plus 10. Ya ni, dah terkeluar lah. 7 lah. Rasa macam ais krim. Durian dia. Musang King juga. Tapi aku suka. Banyak suka makan durian. Bukulah.
kulit mochi tu kurang lembut macam tadi. Dia macam kental-kental. Dalam dia sedap. Tapi yang luar dia kurang lah. Macam keras. Lagi better lah strawberry dengan blueberry. Okay, next kita try ice cream. Dia buka ke? Ice cream ni guys, kalau korang beli 2 set, korang akan dapat free gift Tupperware 2 tingkat tu. Sebab I beli 1, so tak dapat. Dia ada berapa pizza? Ada yang green ada tea. Ada 5 set. Green tea orang ni macam. Macam air lah. Maklumlah, I ada perjalanan tadi kan? Perjalanan. Kita rasa dulu. Okay, korang boleh tengok. Okay. Selamat. Masam. Cuba reaction. Enggak. Rasa dia not bad. Sampai suka strawberry, suka lah. Tapi air masam-masam ni kurang. Hujan-hujan kat ice cream. Bagus. Stay at home and makan ice cream. Dah lah, tengah musim korang. Makan ice cream, hujan. Bagus. Rasa not bad lah. Masam-masam sikit. Rasa strawberry dengan raspberry. Blueberry pun ada juga. Oh, dia ada 4 buah. Ada strawberry. Apa lagi? Raspberry, blueberry. Raspberry, blueberry. Strawberry kot. Strawberry and I don't know lah. So sekarang nak pukul 6. I baru balik daripada kerja. Masa-masa naik movie makan ice cream ke? So craving kita untuk mochi done. So ya, itu je. So lepas ni kita buat mukbang makanan-makanan Korea. You wait and see. Jangan lupa like, share. Ada apa-apa nak cakap sebelum kita mengakhiri video kita kali ini? Jangan lupa subscribe, like, comment and share.